السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم. Sama-sama mengucapkan puja syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Masih diberi kesehatan dan juga kesempatan untuk kita sama-sama datang meneruskan salat sunat tarawih. Mudah-mudahan kita teruskan dengan malam-malam yang lebih dari 10 awal, pertengahan awal. Ini kita sudah berada 10 yang akhir dari Ramadan. Yang dikasihi tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, ahli jawatan puasa surau, tuan-tuan, perempuan, mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Sekali lagi mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah kita sudah masih dapat lagi meneruskan, walaupun ada yang melaksanakannya di rumah atau mungkin di masjid lain atau di surau lain. Tuh, tak kira mana-mana. Cuman apa salahnya kalau kita dekat dari surau Al-Hijrah. Mudah-mudahan dengan kita senantiasa
menghadiri atau melaksanakan solat tarawih yang tidak berapa hari lagi. Kita sudah hari yang ke-21, malam yang ke-22 atau malam yang ke-23. Oh, mana cepat Tuan yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, masih macam biasa kita tazkirah. Sebab tazkirah ini sudah banyak manfaatnya, banyak gunanya untuk kita yang bersifat nisyan. Namanya pun insan, dikatakan manusia itu manusia dengan sebab banyaknya lupa. Kadang-kadang kita cari-cari mana kunci, rupanya dah pegang dah. Inilah sifat manusia. Oleh sebab itu kita disuruh tuan-tuan guru kita untuk kita membaca wirid atau disebut doa juga. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Wahai Tuhan kami, janganlah engkau hukum kami jika kami lupa atau kami tersalah. Di akhir surah Al-Baqarah, ya. Mudah-mudahan ayat ini sudah hafal, maknanya pun dah tahu, dan selalu kita baca-baca. Bahkan bukan setiap solat, bila-bila masa kita senantiasa memohon kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak menghukum kita kalau kita lupa atau kita tersalah. Tuan-tuan yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam yang mulia ini, kalau pada minggu-minggu yang lepas kita menjelaskan tentang mendidik hati, kemudian merusak hati, rasanya pada malam yang mulia ini kita juga perlu mengetahui laluan-laluan syaitan. Laluan-laluan syaitan iblis laknatullah. Tuan-tuan yang dikasihi, dalam ayat tadi yang selalu kita baca, bukan hanya malam Jumat, bahkan malam lain pun baca, di surah Yasin, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alam a'hada ilaikum ya bani Adam alla ta'budus syaitan. Bukankah aku telah memerintahkan kamu wahai Bani Adam, alla ta'budus syaitan, bahwa sesungguhnya janganlah kamu menyembah syaitan, janganlah kamu mengikuti jejak-jejak langkah-langkah syaitan. Tuan-tuan yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kenapa di ujungnya, apa ujungnya? Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya setan itu musuh kamu, musuh yang nyata, walaupun tak nampak, tapi sebenarnya musuh yang nyata bagi keturunan Nabi Adam ini, seperti kita. Allah Subhanahu wa taala
memerintahkan kita Bani Adam ini supaya kita jangan mengikuti langkah-langkah setan. Hati-hati di bulan Ramadan ini. Apa yang perlu kita ingat? Sifat-sifat setan laknatullah. Bukan kita dilarang untuk berbelanja, tetapi di dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang alladzina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Apabila kamu berbelanja, jangan yusrifu, jangan berlebih-lebihan, walam yaqturu, dan jangan pula kedekusangan. Tapi di antaranya, bukan tak boleh kita berbelanja, boleh berbelanja, beli makanan apa yang kita nak, tapi syaratnya jangan membazir, jangan berlebih-lebihan. Kalau beli makan, jangan dibuang. Banyak lagi orang yang tak makan, banyak lagi orang yang tak merasa. Kita ini alhamdulillah, kalau di bulan Ramadan ini malas masak, pergilah ke surau, ke masjid, ada. Betul? Ada. Surau Al-Hijrah pun ada. Mungkin ada yang dia 10 terakhir Ramadan itu makan sahur pun ada. Sedap-sedap pula. Semua ada. Kadang-kadang kita nampak suraunya kecil tapi makanannya banyak. Betul. Saya kalau Senin malam Selasa Selayang Mulia memang banyak bawa makanan tu. Dibungkusnya lah macam-macam makanan. Orang Malaysia pemurah, jangan bagi tahu saja, datanglah itu. Ini mungkin surau kita ini kurang bagi tahu. Itu yang orang tak berapa banyak ini. Kalau bagi tahu mungkin datang. Bermacam-macam kue. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah, bukan kita dilarang untuk kita berbelanja, tetapi hati-hati, hati-hati, jangan mubazir. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, masa yang cukup singkat ini, wa ani'buduni hadza siratum mustaqim, kata Allah Subhanahu wa taala, sembahlah aku, inilah jalan yang lurus, inilah jalan yang selamat. Apabila dikumandangkan hayya 'alas shalah, tinggalkanlah segala-galanya, datanglah ke surau, datanglah ke masjid. Sebab akhirnya kita ini masuk ke surau atau ke masjid, betul? Akhirnya dibawa ke surau, dibawa ke masjid. Kadang-kadang yang peliknya nak jadi imam pula itu. Kalau datang dibawa ke surau, ke masjid, nak di depan, terpaksalah bagilah depan. Nak jadi imam, dah mati pun nak jadi imam. Selama ini tak nak datang, sekali datang nak jadi imam. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ulang-ulang kaji. Alangkah indahnya kalau kita di bulan Ramadan ini datang solat sunat tarawih, berlomba-lomba berjamaah, apalagi di bulan-bulan yang akan datang, kita datang bukan setakat kita solat sunat, tapi solat fardu. Kalau mengikut Imam Syafi'i, kita berjamaah ini sebenarnya fardu kifayah. Tetapi walaupun fardu kifayah, kalau sahabat-sahabat tertinggal 1 rakaat, bukan tak ikut berjamaah, 1 rakaat tertinggal kawannya, terlambat 1 rakaat, nanti selepas solat
kawan-kawan dah datang dah ke rumah dia, nak bagi takziah. Bagi takziah sobar-sobar, tadi tak dapat 4 rakaat kalau solat Isya. Itulah sahabat-sahabat kita ini, ada orang mati pun tak ada takziah. Tapi sahabat-sahabat terlambat kawannya, sahabat lain terlambat 1 rakaat, sudah dibagi takziah. Sebab rugi, sangat rugi. Mungkin pernah saya bagi tahu, Umar bin Khattab pernah dia satu waktu tidak ikut berjamaah. Dicari-cari tak ada orang lagi nak solat bersamanya berjamaah. Akhirnya dia laksanakan 27 rakaat. Bukan 27 kali. Bukan 27 rakaat, 27 kali dalam satu waktu itu. Tapi walaupun dia laksanakan 27 kali, kata Nabi, belum lagi sama pahalanya dengan sekali solat berjamaah. Belum sama pahalanya. Tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, samalah dengan ibadah puasa Ramadan ini. Satu hari di bulan Ramadan ini berpuasa, tak ada bandingnya dengan kita berpuasa di bulan-bulan yang lain, walaupun lebih dari 1 hari. Itu hebatnya Ramadan ini. Begitu juga kita ibadah yang lain. Kita bersedekah di bulan Ramadan ini tak ada bandingnya dengan sedekah di bulan-bulan yang lain. Inilah yang sahabat-sahabat menangis, merasa sedih apabila ditinggalkan Ramadan. Inilah orang yang tahu kelebihan kehebatan Ramadan. Merasa sedih, merasa apa lagi? Duka cita. Sebablah Ramadan akan meninggalkan mereka. Tuan-tuan yang dikasihi, inilah orang yang paham kelebihan kehebatan Ramadan ini. Oleh sebab itu, masih ada lagi beberapa hari lagi kita terus beribadah. Terus beribadah. Kurangkan tidur, kurangkan tidur. Balik ke rumah, jangan terus baring. Kita mengambil wudhu. Tuan-tuan yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tadi laluan setan iblis. Kita nak menjelaskan laluan setan iblis ini. Yang pertama, marah yang tidak terkawal. Ini laluan setan. Inilah orang yang dicari-cari setan. Ketika marah yang tak terkawal. Ini setan segera datang. Itu yang kita nampak sekarang ini. Ada pembunuhan, ada pergaduhan bermacam-macam. Dengan sebab apa? Marah yang tak terkawal. Oleh sebab itu sahabat pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayul a'mali afdal?" Amal apakah yang afdal? Lalu Nabi menjawab, "La taghdab." Jangan marah. Kemudian apalagi? La taghdab, jangan marah. Kemudian apalagi ya Rasulullah? La taghdab, jangan marah. Sampai 3 kali diulang-ulang Nabi. Jangan marah, jangan marah. Sebab kalau dah marah nanti, taulah. Sebab setan ini dijadikan daripada api. Setan dijadikan daripada api. Itu yang kita macam berapi itu. Walaupun ceramah tazkirah tak berapi-api. Jangan marah, kata Nabi. Ini elakkan daripada marah. Bukan tak boleh marah, tapi kawal kemarahan itu.
Marah dengan anak-anak boleh, tapi ada tempatnya dan kita kawal kemarahan itu. Ini datang setan nanti. Oleh sebab itu kalau kita marah ketika berdiri, disuruh kita duduk. Ketika duduk marah, baring. Ketika baring marah, tidur. Ada cerita. Maksudnya tadi waktu berdiri kita marah, duduk. Itu pun belum lagi baring. Baring pun masih membara lagi, mengambil wudhu. Ada murid saya, terus mandilah Ustaz katanya. Terpulanglah kalau nak mandi mengambil wudhu. Kalau itu pun apa lagi? Solatlah 2 rakaat. Kalau itu pun belum lagi, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ya Tuhanku, tukarkanlah hatiku ini dengan hati manusia. Mungkin bukan lagi hati manusia, mungkin sudah hati wallahu a'lam. Inilah yang kita takut. Ada kadang-kadang sini tak adalah. Mungkin tempat lain ada. Bagi ubat tak boleh. Bermacam-macam ubat pun tak sembuh. Tuan yang dikasihi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, satu tadi. Marah yang tak terkawal, satu. Yang kedua sifat hasad. Hasadun. Tuan-tuan bayangkan dulu kalimat hasadun. Di tengah-tengah ada gergaji. Nampak ya? Ini sifat hasad. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Sifat hasad ini dia akan memakan kebaikan-kebaikan kamu seperti api dia memakan apa tadi? Memakan kayu yang kering. Jadi cepat habis kebaikan-kebaikan dengan sifat hasad, dengki. Inilah sifat setan iblis laknatullah, dengki. Iblis nampak Nabi Adam dengan Siti Hawa bersenang-senang di dalam surga. Nabi iblis laknatullah tak merasa senang. Tak merasa senang. Inilah sifat iblis, sifat setan. Dia tengok orang senang, dia tak merasa senang. Pening kepala dia. Tengok orang kereta baru, tengok orang rumah baru, tengok orang cat baru, tengok surau baru. Ini hasad. Tuan-tuan yang dikasihi, oleh sebab itu di bulan yang penuh dengan keberkatan ini senantiasa kita memohon kehadrat Allah Subhanahu wa taala supaya sifat-sifat mazmumah Allah buangkan dari diri kita insyaallah. Inilah masanya untuk kita senantiasa memohon kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dah berapa dah tadi? Dah 2. Yang ketiga, sifat tamak. Ini pun laluan setan iblis, tamak. Kita tengok kalimat tamak berasal dari 3 huruf. To, mim, ain. Nampak hurufnya? To. Kosong di dalam. Mim kosong di dalam. Ain kosong di dalam. Kosong bermakna tak pernah dia merasa cukup, tak pernah merasa kenyang, senantiasa lapar. Itu namanya tomak. Bahasa Melayu tamak. Bahasa Arabnya tomak. Bahasa Melayu itu yang tamak itu. Tamak. Tuan-tuan guru kita bagi perumpamaan sifat tomak ini seperti monyet. Tahu monyet? Beruk lainnya, monyet lainnya. Kalau yang di Batu Kidul sana itu apa namanya? Monyet ya.
Tengok monyet itu. Kalau dibagi pisang, dimakannya dah penuh dah perut. Bagi lagi, nak lagi. Dimakannya dah penuh dah perut ni. Dibagi, nak lagi. Simpan lagi kanan, simpan kiri. Kemudian dah ada dah simpanan. Dibagi, nak lagi. Nak lagi, dipegang kaki lagi. Kemudian kaki dah pegang dah tadi. Bagi lagi pisang. Nak lagi, tangan lagi. Kemudian dah penuh semua, dibagi lagi, dikejar lagi. Tak pernah cukup-cukup. Inilah tadi sifat tamak. Inilah sifat tamak. Oleh sebab itu, senantiasa kita memohon ke hadrat Allah Subhanahu wa taala supaya Allah jadikan hati kita punya sifat qanaah. Sifat qanaah. Memadai apa yang ada. Jadi Ramadan ini melatih kita, mendidik kita. Apa yang ada itulah dulu. Kalau yang ada korma tamar, walaupun bukan yang apa namanya korma madu yang biasa-biasa, itulah. Kalau korma pun tak ada, tamar pun tak ada, air suam yang ada, itulah melatih kita di bulan Ramadan ini. Tonton yang dikasih, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itu yang saya dah banyak apa namanya berkawan dengan orang-orang yang kaya di kampung saya lah. Bukan kaya di Malaysia ni. Kaya di Malaysia ini lain. Kalau orang minta derma, dia tak bagi tahu hutang dia. Di sana kadang-kadang macam itulah. Oleh sebab itu senantiasa kita memohon ke hadrat Allah Subhanahu wa taala supaya Allah tetapkan hati kita yang senantiasa bersifat kasih sayang itu. Sebab Ramadan ini juga melatih kita supaya ada sifat belas kasihan kepada orang lain. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dah apa tadi? Kemudian selanjutnya sarhut ta'am. Ini pun laluan setan. Gemar makan. Gemar makan, ini pun laluan setan. Tak putus-putus makan. Makan. Jadi ini pun laluan setan. Tengoklah kalau dah banyak makan, banyak minum, biasanya apa yang jadi? Mengantuk pun ada. Bermacam-macam lah, malasnya pun ada. Kalau dah banyak makan, banyak minum. Oleh sebab itu, selepas kita apa namanya tadi berbuka, jangan banyak-banyak dulu masukkan. Nanti malas untuk beribadah. Selepas kita dah beribadah, namanya dah solat maghrib, makan lagi sikit. Selepas solat tarawih, makan lagi sikit. Saya yakin di rumah masih ada lagi apa namanya yang menunggu-nunggu makanan ini. Tak apa, boleh makan. Sebab kita mungkin sudah terasa lapar. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang tak boleh itu gemar makan. Jangan orang cerita makan, bukan main. Bukan kita tak nak, tapi sudah peringkat gemar. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian laluan setan termasuk sifat al-ajal. Al-ajal, bersegera. Sifat bersegera, terburu-buru. Ini pun laluan setan. Inilah kadang-kadang kalau kita buat ibadah, nak cepat. Kalau solat nak cepat habis. Kalau lama-lama nanti ayatnya panjang, dia cari nanti surau yang pendek-pendek ayat. Bukan sinilah, cari surau yang pendek-pendek ayat. Kalau lama sujud lagi,
Inilah yang kadang-kadang kita terlepas pandang, sifat al-ajal, terburu-buru. Oleh sebab itu, jadikanlah ibadah kita ibadah yang berkualiti. Kalau solat yang berkualiti, puasa yang berkualiti, yang sunat disegerakan, berbuka itu pun kalau sudah ada waktunya. Sebelum ada waktu tak boleh berbuka. Tuan-tuan yang dikasihi, yang dirahmati Allah, kadang-kadang kita baca Al-Quran lah, contohlah umpamanya baca Al-Quran, kita nak cepat habis, takut nanti banyak kesilapan berlaku. Nabi SAW dalam bulan Ramadan dia hanya sekali sahaja khatam. Sebab Nabi dia baca, kemudian tadabbur, dipikirkan makna-maknanya, direnungkan maknanya. Kalau perlu dijawab, kalau berjumpa ayat neraka, berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada berjumpa dengan ayat surga, minta rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita masuk ke dalam surga sebenarnya dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi, saya nak akhiri dengan untuk mengingatkan kita amalan untuk mudah-mudahan kita berjumpa dengan malam Lailatul Qadar, khairum min alfi syahr. Selepas kita bangun, sama-samalah kita mengambil wudu 10 terakhir Ramadan ini, mengambil wudu, sembahyang sunat wudu 2 rakaat. Mungkin tuan-tuan biasa laksanakan, Kemudian kita solat taubat, solat sunat taubat 2 rakaat. Kemudian kita solat hajat, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan dipertemukan dengan malam Lailatul Qadar yang kita harapkan. Sunat apa tadi? Sunat hajat 2 rakaat. Kemudian kita baca istighfar astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim sekurang-kurangnya 30 kali. Kemudian selepas itu bacalah Al-Quran. Tak kira berapa ayat, kita bacalah Al-Quran, kita baca Al-Quran. Kemudian bacalah doa, Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Sama-sama, Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Kalau boleh teruskan, wa awalidina wa an jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan kita dipertemukan dengan malam yang kita harapkan, yang lebih baik daripada 1000 bulan. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi setakat inilah dulu. Mudah-mudahan dengan pertemuan kita Bapa malam dengan saya untuk tazkirah ada manfaatnya untuk kita semua, walaupun sedikit ilmunya kita amalkan. Kemudian tadi seperti apa yang kita janjikan, saya kalau balik kampung sudah pasti banyak yang menunggu-nunggu saya, terutama anak-anak yatim. Anak-anak yatim menunggu mungkin doa mereka ini. Saya kalau dah masuk Ramadan memang nak cepat balik, tak tahu. Heran kadang-kadang orang, asyik nak balik. Mungkin doa anak yatim. Kemudian orang-orang tua yang terbiar, kadang-kadang anaknya tak peduli. Ialah anaknya pun banyak anaknya, maksudnya ada cucu nak, ni bagi duit macam-macam. Saya pernah tengoklah masing-masing di rumah. Allah kasihan. Jadi kalau banyak mungkin saya nak terus sampaikanlah ke rumah yang perlu, sebab ada pengurusi anak yatim, dia akan datang ke rumah, dia anak bagi tahulah ini perlu ini perlu dibantu, ini perlu dibantu. Kemudian termasuk juga lah janda-janda, bukan janda kaya, janda-janda perlu. Kemudian termasuk juga lah di sana guru-guru, siapa-siapa yang perlu dibantu, insya-Allah. Jadi tak salahlah bagi saya, umpamanya kalau dibentang di sana sejadah,
dibentang di sana. Siapa mana tahu dia 8 rakaat, habis nanti 8 rakaat tak ada ikut witir nanti, balik bolehlah. Letak di situ. Tak kira bapak-bapak, yang penting kerjasama, sama-sama kita menggembirakan orang yang memerlukan. Kalau sikit pun, kalau ramai orangnya banyak juga. Kalau banyak pun dibaik, kalau sikit orangnya sikit. Kalau seorang nanti umpamanya 3 ringgit ke 5 ringgit ke, cuman biasanya yang dibawa ke surau ke masjid biasanya lah yang RM1, RM5, 10 ringgit, 50 jarang lah yang 50 Tesco, Giant, Maidin, ada, tapi tak apa tak apa, yang penting ikhlas Jadi sama-samalah kita membantu orang yang memerlukan. InsyaAllah saya insyaAllah akan bertolak dari Malaysia ini insyaAllah 1 hari bulan, hari Kamis, jadi 1 hari lah insyaAllah. Jadi kalau ada zakat pun boleh, zakat pun boleh. Tadi dah ada seorang yang bagi, alhamdulillah. Jadi zakat pun boleh. Kalau zakat perlu diakadkan, boleh datang ke sini umpamanya, mungkin simpanan jangan biarkan simpanan itu di situ bertahun-tahun tak pernah diusik-usik. Keluarkan sebab sudah pasti akan bertambah insyaallah. Jadi setakat inilah dulu sama-sama kita membaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana ya Allah hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma